Welcome to my channel. So malam ni aku nak unboxing benda yang simple yang aku beli daripada Shopee. Aku pun tak ingat apa benda aku beli. Jom kita buka sekarang. Ni benda ni. Okay. Sorry suara serak sikit kan. Sesama. So ni lah barang dia. Ini side stand extender. Mengikut kata geng dalam grup, benda ni ngam-ngam masuk ke Dominar. So nanti kita akan cuba pasang lah. So nanti akan tunjuk gambar video yang aku pasang. Alright, thank you.